Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Not For Channel Pendedahan dan Pembongkaran Panas Ya, daripada Brother Iswardi, sahabat-sahabat semua Banyak perkara yang berlaku Ya, ketika pentadbiran Kerajaan Perikatan Nasional Dikatakan, ya, hilang pengguna di RM700 juta digunakan Ya, untuk apa? Kita pun tak tahulah, sahabat semua Dan juga langkah-langkah yang dilakukan untuk menembuk atap semuanya menemui kegagalan. Jadi menarik ya untuk kita ikuti pendedahan dan juga pencerahan panas daripada Brother Iswardi berkaitan dengan isu-isu hangat yang uh, sedang ya diperkatakan oleh warganet di media sosial ketika ini. Jadi tanpa membuang masa, mari kita uh, tonton dan juga dengar video ini sahabat-sahabatku semua. Ini dia video yang saya petik daripada uh, Social media uh, Brother Iswari Morni Sahabat semua 2020, 2020? Kan uh, daripada tempoh itu kita kata 3 tahun perbelanjaan sedemikian tetapi ada satu lagi perbelanjaan yang sangat besar tuan-tuan sangat besar kita tengok dana 700 juta dokumen di Poroli SPRM hampir lengkap ok Suruhanjaya Penjagaan Rasuah masih memerlukan kira-kira 20% dokumen untuk dilengkapkan berhubung isu membabitkan penggunaan wang sebanyak 700 juta bagi tujuan promosi dan publicity untuk menghebahkan pencapaian kerajaan dari 2020 sehingga 2022. Perakanan pengarah kanan SPRM Dr. Seri Syambudin Hashim berkata dokumen itu diperoleh daripada MOF. Kita masih lagi jalankan siasatan dan buat masa ini dokumen diperoleh masih belum lengkap. Ada kira-kira 20% lagi dokumen diperlukan. Pada kami, sinar harian melaporkan SPRM perlu melengkapkan dokumen berkaitan sebelum tindakan lanjut dibuat, termasuk memanggil bekas pemimpin kerajaan. Sebelum itu, pada selasa, media melaporkan SPRM telah ke MOF dan JPM bagi memperoleh siasatan mengumpul maklumat serta mendapatkan dokumen berkenaan. Siasatan dibuat berdasarkan maklumat awal yang dinyatakan oleh Perdana Menteri ketika menjawab soalan Ahli Parlimen Batu, P. Prabakaran pada November lalu. Perbekaran ketika itu meminta Perdana Menteri menyatakan jumlah keseluruhan dibelanjakan kerajaan untuk kerja promosi dan publicity dalam menghebahkan pencapaian kerajaan melalui semua platform media masa termasuk media cetak serta digital sepanjang tahun sehingga 2020 sehingga kini. Terima kasih Diana Anwar. Baik. Dalam soalan tersebut Recap balik sikit. Kita recap balik sikit. Eh. Dalam soalan tersebut, MP Batu bertanya kepada Perdana Menteri berkenaan dengan kos tersebut eh uh, daripada 2020 sehingga 2022 sejumlah 700 juta telah dibelanjakan okey sejumlah 700 juta telah dibelanjakan malah bajet yang telah diletakkan 700 juta itu ada lagi balance lebih kurang 55 juta ringgit yang kerajaan sekarang ini guna itu dalam bajet so dia balance so kalau tuan-tuan tengok billboard madani ke apa yang berkenaan dengan kerajaan sekarang ini, itu semua sebenarnya bukan bajet baru. Itu bajet lebihan daripada 700 juta. Itu ada lebih. So, untuk tahun 2023, kerajaan guna bajet itu yang lebih. Bukan bajet baru, tuan-tuan. So, ada orang persoalkan ni, apa madani ni berapa pula nak belanja ni? Tak ada. Sebenarnya bajet itu datang daripada 700 juta. Siapa yang cakap? Ini daripada bajet Kementerian Komunikasi yang cakap ini adalah menteri komunikasi Fahmi Fazal sendiri. Dia cakap kat mana? Ada dalam media dan juga dia cakap dengan saya personally juga. Dia kata sedemikian. Tetapi soalan kita, siapa yang bakal dipanggil? Ha. So dia katakan bahawa terdapat perbelanjaan. Okey, perbelanjaan tu bukan isu dia kata is apa promosi tak boleh ke? Satu kesalahan ke promosi? Tak, promosi bukan satu kesalahan tuan-tuan. Isu promosi bukan satu kesalahan. Tetapi ke mana wang 700 juta itu dibelanjakan dan benarkah 700 juta itu dibelanjakan untuk tujuan promosi tersebut? Itu yang dipersoalkan. Dia macam ni. Dia berapa dana itu itu morally mungkin wrong lah 700 juta jumlah yang terlalu besar. Kita kata hampir 1 bilion untuk promosi saja. Tetapi kita kata Adakah 700 juta itu benar-benar dibelanjakan untuk tujuan promosi sebagaimana yang disebut? Ah, yang ini jadi persoalan. Yang ini di mana SPRM masuk, tuan-tuan. Ni saya nak cerita, siapakah menteri, dua menteri komunikasi sewaktu zaman Perikatan Nasional? Mari kita tengok siapa yang... Dua menteri komunikasi ini adalah Datuk Seri Saifuddin Abdullah. Kemudian... Dia diganti pada 2021 itu Tan Sri Anwar Musa. Dua-dua ni dah tak ada tuan-tuan. Saya rasa lah. masih eh? Ha. Saifuddin Abdullah Tan Sri Anwar Musa. Dua-dua ni daripada 2020 sehingga 2022. Kos perbelanjaan. Mempromosi saja. Ini cerita promosi ni. Kita tak cerita yang lain eh. Promosi itu saja menelan belanja 700 juta ringgit hampir 1 bilion ringgit tuan-tuan. Dan ada lebihan 50 juta kerajaan habiskan. So, dua pegawai ataupun dua bekas menteri ini dan juga pegawai-pegawai dia berkemungkinan akan dipanggil. Datuk Seri Sapudin Abdullah adalah bekas ahli parti Keadilan Rakyat yang menang tetapi khianat dan lompat bersama dengan Azmin menyertai kerajaan pengkhianat dan dilantik menjadi menteri. Menteri Komunikasi lah. Sementara itu Anwar Musa pula adalah bekas ahli PAS. Dia pada masa itu di lantik itu dia ahli PAS. Kemudian disebabkan oleh kejadian itu dan ini sorry ahli PAS. Ahli AMNO. <laughs> Silap. Ahli AMNO disebabkan oleh kejadian tersebut maka ada beberapa kejadian maka beliau telah dipecat daripada AMNO dan kini menjadi ahli PAS sepatutnya bertanding PRK lepas apakan daya sudah melepas. Uh, so, dua ini adalah nama yang berkemungkinan akan dipanggil untuk siasatan Dan kalau sangkut tuan-tuan, 700 juta ringgit Membawa kita kepada satu persoalan Dari mana datang dana Perikatan Nasional? Daripada mana datang dana untuk diorang nak pergi rasuah beli ahli parlimen ahli parlimen hari Selasa ini saya akan dipanggil oleh sinar harian berbicara di dalam forum berkenaan dengan uh, langkah dubai hari Selasa ini di sinar harian tuan-tuan uh, dan perempuan, dijemput hadir di sinar harian section 15 karang silakan meh free open tak ada bayaran apa-apa free datang je nak tengok live sinar harian pukul 8 8.30 malam di sinar harian Karang Seksyen 15 Shalam dijemput tuan-tuan dan puan hadir. Silakan. Now, langkah Dubai tersebut. Saya ada ceritakan, saya bawakan, saya akan ceritakan sebentar lagi tiga golongan yang bawa. Tetapi maksud saya, saya nak saya nak cerita kat sini. Langkah Dubai ini antara lain memerlukan dana. Dan bila dana-dana tersebut sudah mula ditutup, dikorek dan disekat, di sini Perikatan Nasional menghadapi masalah, tuan Di sini Perikatan nasional menghadapi masalah. Kita kena stay one head ahead. Ha kita kena sentiasa satu langkah ke hadapan dalam nak menghadapi golongan-golongan pengkhianat nak menghancurkan negara kita ni tuan-tuan. Baik, kita akan cerita tentang tiga golongan itu. Tapi saya nak buat ni ada ada related juga. Empat termasuk CEO. Haan? Terima kasih Azlina Abdullah. CEO Persatuan Bola Sepak Ditahan SPRM CEO Persatuan Bola Sepak Kedah eh? ah, ha. Okey Alostar Kedah Empat lelaki Termasuk seorang CEO Sebuah Persatuan Bola Sepak Ditahan Kerana disyaki meminta Serta menerima wang rasuah Bernilai Enam juta ringgit Empat tahun yang lalu Empat tahun lalu Bila tuan-tuan? Empat tahun lalu Dua puluh 20. Aha. Turut ditahan Suruhanjaya Pencengah Rasuah adalah dua wakil perunding persatuan berkenaan serta seorang lagi individu yang bekerja sendiri. Sumber memaklumkan keempat-empat mereka yang berusia antara 40 hingga 60 tahun ditahan di antara 5 hingga 6 setengah petang kemarin ketika hadir di pejabat SPRM Kedah bagi dirakam keterangan. Berdasarkan siasatan dijalankan, wang lebih 6 juta berkenaan telah dimasukkan ke dalam akaun sebuah persatuan bola sepak. Wang rasuah itu dipercayai sebagai balasan kerana membantu seorang pemilik sebuah syarikat yang mendapatkan tender projek pembinaan litar Lumba dan projek mengurus mengoperasi serta menyelenggara lima loji takungan air katanya. Keempat-empat suspek ini kini ditahan bermula semalam bagi membastu siasatan lanjut. Okey, apa jadi dengan litar lumba di Kedah tuan-tuan? Apa jadi dengan litar lumba di Kedah? Ha. Ah. Pada 1 November Okey. 20-23 okay. Litar lumba di Kedah Dikatakan tidak siap-siap Terbengkalai eh? Ini pada tahun November 2023 6 tahun Tunggu litar lumba Kedah tidak siap-siap. Peminat sukan. Okey. Kerajaan negeri telah beberapa kali berjanji untuk menyiapkan peminatnya. Selepas hanya kerja-kerja tanah dilakukan. Kegagalan kerajaan negeri menyiapkan projek itu secara langsung, secara tidak langsung. Menimbulkan persoalan. Apa sebenarnya yang berlaku? Ha, apa sebenarnya yang berlaku? Tuan-tuan, 6 juta dah dibayar oleh syarikat yang dapat yang dapat tender pembinaan litar lumba dan projek mengurus. Empat tahun yang lalu, enam juta. Tetapi, tetapi di mana pergi litar lumba itu yang pertama? Itu soalan kita yang pertama. Kedua, siapa pengurusi Kedah FA? Atau sekarang ini dipanggil Kedah Darul Aman pengurusinya tidak lain tidak bukan adalah Sanusi. CEO-nya siapa? CEO-nya tidak lain tidak bukan tuan-tuan. Pada 2020, ha ni cerita tahun 2020 eh. CEO-nya adalah Tuan Haji Zulkifli bin Harun. Ha. Pada tahun 2020... Kedah FA sekalung tahniah Tuan Haji Zulkifli Bencik Harun dilantik sebagai ketua pegawai eksekutif Kedah FA pada waktu itu. Now, siapakah dia? Haji Zulkifli Cik Harun <laughs> Beliau adalah calon N13 Kota Darul Aman pada tahun 2018 PRU 2018 tuan-tuan. Tetapi dia kalahlah, kalah teruk dekat Kota Darul Aman. Tetapi dia calon PAS. Nah, ada yang mengatakan CEO sekarang ini adalah orang lain. CEO-nya adalah Kamal Idris bin Haji. Ali, ya, eh? Haji Ali. Betul. CEO ni dilantik pada tahun, kalau tak silap saya, 2021 ujung atau 2022. Lebih kurang macam tu. Kan? Kamal Idris bin Haji Ali. Ha, ini adalah CEO yang baru. Tetapi dikatakan, cerita ini berlaku 4 tahun yang lalu. So, kalau empat tahun yang lalu, bukan Kamal ini, bukan Kamal Idris. Uh, ada yang kata, tapi yang ni uh, Kedah KDA, Kedah Darul Aman. Yang tadi tu Kedah FA. Kedah FA telah ditukar nama kepada Kedah Darul Aman pada tahun 2021. Uh, betulkan saya kalau orang Kedah kata saya silap lah. Tetapi, Kedah FA, sewaktu CEO dia daripada PAS, telah pun ditukar nama kepada Kedah Darul Amal atau KDA dan juga telah ditukar uh, dia punya pengurus dia kepada someone else, Cik Daud sebagainya pada tahun uh, pada nilah pada uh, pada tahun 2020, 2021. Kan? Uh, untuk to put things into perspective, ah uh, tuan-tuan boleh baca yang inilah. Saya saya tunjuk je. Uh, okay? boleh baca yang ini. Prior to 2021 season, the club changed its name from Kedah FA to Kedah Darul Aman on 25th of November 2021. Tan Sri Dr. Muhammad Daud Bakar has been appointed by the President of Kedah Football Association, Datuk Seri Haji Muhammad Sanusi Makno as the Chairman of Kedah Darul Aman. Silap, saya Chairman saya adalah, the Chairman dia adalah Tan Sri Datuk uh, Daud M Bakar, tetapi Presiden dia adalah Sanusi. Ha, saya tersilap tadi. Okay, nampak eh? Uh, So, bila orang PAS berbangga, kita tak ada rasuah. Ini kita cerita yang ni, tuan-tuan. Kita cerita itu yang MBI tu. MBI, MBI yang kena tangkap pasal rasuah, isu rasuah REE tu. Yang tu pun bekas calon PAS juga, tuan-tuan. Kita belum cerita yang tu tu lah bekas calon PAS juga tu. So, macam mana tu? Oh, eh. Tuan-tuan fikirlah sendiri agak-agak lah tersadong di mata duit tuan -tuan. tersadong di mata duit litar tak siap Langkawi pun macam itu Malam-malam Karaoke dengan perempuan Itulah dia Pemimpin PAS Kedah dan juga Malaysia Hashtag PASIK Hashtag PASIK Tuan-tuan Hashtag PASIK Boleh tak? Ha. Hashtag PASIK Boleh tuan-tuan? Ha. Haji Hadi kata Dia kata apa Pemberi rasuah paling ramai Orang bukan Melayu Ya yeah. Mengikut statistik Tapi dia lupa Peminta rasuah paling ramai Orang Melayu kita sendiri Bagi malu saja Hashtag Pasik P-A-S-I-K Pasik tuan-tuan Cakap tak serupa bikin Hmm Kan uh, Cakap tak serupa bikin Baik Now um, Hari ni Okey habis pasik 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 bukan parsik. <laughs> pasik ah betul pasik. Hari ini tuan-tuan Perdana Menteri kita. Okey habislah cerita pasik tu lah tapi kita teruskan hashtag pasik tu. Sekali lagi telah menunjukkan satu akhlak seorang muslim yang sangat baik. Okey. Akhlak seorang kawan dan sahabat yang sangat baik. Orang maki dia Orang kata dia macam-macam Orang hina dia Tapi hari ini dia dengar Bahawa Tuan Guru Haji Hadi telah Ke IJN buat dialisis PMX pergi melawan Anwar ke IJN tapi tak dapat jumpa Hadi Sejurus telah menunaikan solat Jumaat Datuk Sri Anwar Ibrahim bergegas ke IJN untuk menziarahi Presiden Tan Sri Hadi Awang dan rakan sarjana British Profesor Zaidin Sardar yang menerima rawatan di situ. Bagaimanapun, Perdana Menteri berkata beliau tidak sempat bertemu dengan Abdul Hadi kerana Ahli Parlimen Marang itu sedang menerima rawatan dialisis setelah menjalani beberapa prosedur kesihatan. Keadaan Abdul Hadi saya dapat tahu daripada doktor, stabil. Hari ini beliau dialisis. Manakala Zaidin sedang tunggu untuk ambil keputusan prosedur berikutnya. Kita doakan mudah-mudahan mereka sihat walafiat, pulih dan dapat jalan ke tugas seperti biasa katanya. Abdul Hadi berada di agen untuk pemeriksaan jantung, jantung sejak 1 Januari lepas. Ya. Yeah. Untuk makluman tuan-tuan, PMX dan juga Haji Hadi adalah sebaya. Kan? Uh, adalah sebaya. Okey. So dalam masa yang sama juga tuan-tuan, uh, jaga kesihatan kita. Ya, yeah? uh, untuk makluman ah uh, apa orang kata? Pemegian seorang lagi seniman. Hamdan senario. Saya biasa follow TikTok live dia juga. Hamdan senario ni. Ada juga tengok tengok TikTok live dia. Hari ini telah meninggal dunia. Setelah ditidurkan. Setelah ditidurkan. So, jaga kesihatan. Jaga keselamatan. Terutama sekarang ni dalam keadaan COVID dan sebagainya. Kalau tuan-tuan tak sihat, jangan keluar. Itu pesanan saya lah. Pesanan penaja. <coughs> dalam masa yang sama, Haji Hadi ni. Kita doakan yang baik-baik lah tuan-tuan. Kita bukan macam walau on. Han berdoa kan supaya mati cepat. Kan ha, kalau boleh pergi mampus. Kan ha, kalau boleh apa orang kata tarik nyawa dengan penuh dengan apa orang kata dengan dengan sentap yang paling menyiksakan Kita bukan macam tu. Kan ha, kalau boleh biar nyawa tergantung di kerongkongan. Kita bukan macam tu. Kita doakan yang baik-baik kepada Haji Hadi Awang. Ha semoga Allah bagikan kesembuhan kepada beliau. Kan ha, semoga Allah bagi kesembuhan kepada beliau. Semoga dipermudahkan urusan beliau. Dan kalau sekiranya ada kebaikan, maka kita doakanlah atas kebaikan tersebut dan kita boleh menggunakan apa orang kata tawasul atas amal baik dia untuk kesembuhan beliau. Dan saya sarankan juga kalau beliau dalam keadaan apa orang kata dalam keadaan nazak tu, kalau-kalau ni bukan ini bukan kalau dia kalau dia nazak, kalau nazak bukan dia saja, sesiapa pun kita bacakanlah Yasin. Ha kan? Ha Yasin ni jangan ingat untuk orang mati. Ni, yasin ni saya sini sebenarnya untuk orang yang sakit ataupun untuk orang yang nazak itu sebenarnya orang mati boleh juga lah itu ada perbezaan pandangan pendapat tetapi dalam masa yang sama juga habis cerita kat situ langkah Dubai baik kita masuk ke dua cerita langkah Dubai sekali lagi ada yang claim terutama raja dekat London tu kan yang even raja Malaysia pun tak nak mengaku dia sedara lah tuan-tuan eh? <laughs> raja kat Malaysia pun yang sedara dia pun tak nak mengaku dia sedara dia sekarang ini sudah memegang 120 SD Mana SD saya tadi? Ha. 120 orang telah menandatangi SD Sekarang ini tengah tunggu Bagi tiga nama dekat Perdana Menteri Sekarang ini akan memasti eh, Kepada Agong Agong akan memilih Salah seorang akan bertukar kerajaan dia kata 120 orang ini dan ada yang kata hari ini oh Anwar nak jumpa dengan dengan Hadi hari ini tujuan dia supaya memujuk Hadi supaya janganlah pergi menyokong Uh, kerajaan yang lain supaya dia kekal jadi Perdana Menteri Masalahnya tak jumpa Macam mana dia kata nak sokong Itu persepsi dia Now, 120 dan sebagainya Adakah benar dawaan tersebut, Is? Jawapan mudahnya tidak Okay Jawapan mudahnya tak benar Tetapi saya nak ceritakan dekat mana asal usul cerita tersebut siapa yang memulakan dan kenapa golongan ini bergaduh sesama sendiri sekarang ini now we having said all that adakah kerajaan tidak akan tumbang tak saya tak kata demikian saya tak kata demikian saya kata tuan-tuan apa sahaja boleh berlaku dalam negara ini tetapi counter measures yang kita dah buat cukup untuk menghalang buat setakat ini namun begitu syaitan iblis dia akan buat kerja syaitan dan iblis dia Kan? Dajjal ni dia akan buat kerja dajjal dia. So jangan risau, benda tu akan berlaku. Saya kata, jadi kerajaan ke, tumbang kerajaan ke, saya tak efek dengan benda tu. Kita lawan tetap lawan, tuan-tuan. Tetapi komen Haji Hadi. Langkah Dubai, PAS dan PN tak perlu budaya shopping MP kata Hadi. Presiden PAS, Hadi berkata, parti itu dan PN tidak mengamalkan budaya membeli ahli parlimen untuk mendukar kerajaan susulan dakwanya, dakwaan wujudnya langkah Dubai yang dikaitkan dengan gabungan itu. Abdul Hadi kata, PAS buat masa ini tetap bersedia dan berusaha menunggu perubahan kerajaan melalui proses demokrasi dan raja perpelamagaan. PAS dan rakan-rakan dalam PN memilih pendekatan mempertahankan kepercayaan rakyat secara langsung dan tidak langsung. Kami tidak perlu budaya shopping ahli parlimen dengan menggunakan duit dan banyak dan janji-janji. Tetapi berpijak di bumi nyata mengamalkan politik demokrasi yang sebenar katanya. PAS terus bersabar sejak ditubuhkan pada 51 dengan hanya satu kerusi diikuti pasang surut politik kerana gelombangnya dan terus istiqomah dalam keadaannya. Langkah Dubai mula diperkatakan setelah dibangkitkan oleh Ketua Pengarah Jekom Ismail Yusuf minggu lalu yang didakwa melibatkan pemimpin PN yang berada di ibu kota Emirat Arab Bersatu UAE itu. Dia mendakwa satu pertemuan diadakan memberi ketugas khas kepada pegawai yang bertanggungjawab bagi mengenal pasti ahli-ahli parlimen yang berpotensi mengalih sokongan kepada pembangkang dengan menerima sogokan. PN dan beberapa ahli parlimen yang didakwa uh, dekat dengan pembangkang juga menafikan mereka terlibat dalam gerakan tersebut. Namun Timbalan Perdana Menteri uh, Abdul Ahmad Zahid berkata ia memang wujud dengan menyatakan dia menerima laporan perisikan mengenainya. Mengulas lanjut, Abdul Hadi juga ahli parlimen menyatakan persetujuan dengan pandangan wartawan uh, Abdul Kadir Yassin bahawa gerakan itu mestinya datang dari pihak yang memiliki wang. Menurutnya lagi, pada masa ini kerajaanlah pihak menguasai wang dan mampu mempengaruhi golongan yang mencari segala projek katanya. Menjawab persoalan tersebut, pada tahun 2020, Pakatan Harapan pun kerajaan. Tapi kenapa boleh tumbang juga? Pakatan Harapan pun ada wang. Tapi kenapa boleh tumbang juga? Dan yang menumbangnya salah satu adalah daripada PAS. Dan pada waktu itu, bila Haji Hadi kata, kami tak shopping, kami tak shopping. Tapi, lupakah beliau bahawa ada di kalangan ahli parlimen dijanjikan duit, dijanjikan pangkat, dijanjikan kedudukan, diugut kalau sekiranya tidak menyokong, maka apa yang akan berlaku, apa, apa yang akan berlaku tuan-tuan? Akan berlaku keadaan di mana mereka akan didakwa. Itu yang akan dibawa, didakwa. Ah, kan? Bila tak didakwa ni di tuan-tuan Kita kata Mereka akhirnya terpaksa berpindah Ada beberapa ahli parlimen PKR sendiri Yang terpaksa berpindah Kerana takut nak didakwa Dan sekarang ni tak bertanding lagi Dan untuk nak alihkan So sekarang ni apa dia orang buat ni Dia orang nak alihkan Memang kejadian itu Langkah itu berlaku Rancangan itu berlaku Cuma langkah itu tak ada Penipuan yang dibuat oleh Cyber trooper-cyber trooper mereka Kerana apa asalnya memang ada pembelian itu nak dibuat tetapi telah disekat last minute disebabkan oleh langkah ilham saya panggil langkah ilham tuan-tuan so apa yang berlaku Hadi sendiri akhirnya hari hari ni mengatakan tak dia tak terlibat langsung sebab tak berjaya kalau berjaya dia akan kata dia lah antara pencetus ah, kan Dia lah antara pencetus ha. Contohnya pada tahun Oktober 2022 tuan-tuan Sekarang ni sebab tak berjaya Kalau tak kalau berjaya oh, oh, Dia lah yang terpaling hero Sebab tak berjaya ni dia kata Oh tak ada pas tak terlibat Kan kita tak tahu-tahu Kita bukannya nak pergi shopping Tapi tuan-tuan ingat tak pada November 2022 hari -hari, Hadi mengaku melaku, Mengaku gerakan Sheraton mengaku gerakkan langkah syaratan calon Muhyiddin sebagai PM. Dia mengaku bahawa dialah yang menggerakkan langkah syaratan tersebut. Ha, itu klaim Hadi. Dan untuk divertkan isu ini, apa kata Tun Mahathir? Anwar pakar kerajaan pintu belakang Dr. M. Nafi Langkah Dubai Bekas Perdana Menteri Anwar Ibrahim menafikan dia terlibat dalam kaduban. Mendakwa dia sudah lama tidak berkunjung ke uh, Ibu Kota Emirat Arab Bersatu. Mahathir terus menyerang Perdana Menteri dengan mendakwa Anwar adalah pakar dalam gerakan pintu belakang. Saya pasti ramai yang masih ingat langkah 16 September. Muda bukan backdoor ke rumah. Alright Pernyataan guys. Uh, itu, itu dia pencerahan-pencerahan pencerahan. dan juga ya pendedahan berada Iswardi. Ya uh, yang apa yang berlaku di negeri Kedah, ya Bekasi, oh, Persetuan Melayu Sepak, Alipas dan sebagainya. Uh, jadi dan juga langkah Sheraton yang dahulunya kalau tidak berjaya dan dan kita tahu hanya berjaya apa yang dikatakan sendiri oleh uh, Presiden Lebay katanya dialah yang menggerakkan langkah Dubai ini gagal katanya pula dia uh, tidak terlibat uh, kalau berjaya pastinya dia akan Membuat kenyataan dia lah yang menjadi penggerak ya. Jadi kita boleh nampak sahabat-sahabat semua. Perbagai perkara berlaku ketika kerajaan Perikatan Nasional. 700 juta digunakan entah hilang ke mana. Hanya untuk mempromosikan diri mereka. Ya. Dan hari ini. Eh, siasatan telah pun dijalankan oleh pihak SPRM. Terbaik. Jadi kita akan update dari masa ke semasa. Ya berkaitan dengan perkara ini. Jadi. Sampai di sini saja sekiranya Anda memberikan sebarang komen pandangan Anda boleh berikan uh, pandangan Anda dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apa pun tangkap dua tahun keinginan dalam bahasa Melayunya tepuk dada hanya selera. Sekian daripada orang dapat channel saya kita berjumpa lagi. Bye bye.